saya terima fact dia, saya tahu dia bagus, tapi saya lebih bagus. Tengok luar biasa nanti tengok. Bagi wang masa sikit. Bagi wang masa. Berani atau tidak? Berani. Oke. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Pablo Amirul. Dan saya Daniel Chi. Selamat kembali semula kita dalam Warzone World Championship 2025 edisi khas Ringside Face Off, di mana setiap episod kita akan menampilkan 54 petarung yang mewakili 5 buah negara yang terdiri daripada Thailand, India, China, Indonesia dan juga tuan rumah Malaysia. Yes, Pablo. Dan sama macam sesi-sesi yang lain kita. Yup. Okay, di Warzone kita ada beberapa pertandingan. Okay, di event kita ada pertandingan boxing, ada Yes, pertandingan sir. Muay Thai, ada pertandingan kickboxing juga. Dan untuk sesi sekarang ni, kita ada pertandingan Muay Thai yang akan merebut untuk tali pinggang atau sabuk Warzone World Championship. Ya, di mana mesin Muay Thai Malaysia bertemu dengan Raja Jalanan. Siapakah yang akan membawa pulang sabuk? Siapakah yang akan melengkapkan koleksi pemilikan tali pinggang kejuaraan? Adakah milih petarung tuan rumah ataupun pencabarnya dari Indonesia? Kita akan saksikan sekarang. Dan seperti biasa, tanpa membuang masa, Danny, Kita. perkenalkan petarung-petarung ini. Okey, pertama sekali kita akan perkenalkan fighter daripada Malaysia. Mesin Muay Thai ya, mesin Muay Thai, nama dia Ikhwan. Ikhwan, sihat? Alhamdulillah sihat. Ikhwan dari mana Ikhwan? Dari sekarang. Dari Kelantan. Dari Kelantan. Kelantan dah mau? Mana Kelantan? Tu pak. Tu Pak Tapi asal ke Mame. Asal ke Mame. Bapa dia baru binja. Tapi IC 03 tak? IC sebelah. 3. Okey, dan bertarung dengan Ikhwan adalah daripada Indonesia, Andreas. Sihat, Selamat Andreas? datang Andreas. Selamat datang. Pertama kali di Malaysia, sihat? Sehat dong. Alhamdulillah. Ini pertama. Pertama, kita budi dulu. Biar orang Malaysia ni budi dulu tak? Kita kena mengalu-alu kedatangan dia. Selamat datang Pablo ucapkan kepada pihak pengajar dan juga rakyat Malaysia, kepada anda. Pastinya pertama kali ini memberikan pengalaman baru anda di negara Malaysia. Mungkin anda boleh kongsikan sedikit kepada penonton bagaimana pengalaman anda di sini. Oke, untuk yang pertama respect buat Warzone dan tim juga krunya bagus, perfect. Dari awal saya datang sampai akhir semua sudah terprogram, data semuanya bagus, dari persiapannya perfect, bagus. Alhamdulillah, alhamdulillah. Moga-moga kamu suka gak makanan di sini? Suka banget. Tempat di Malaysia gimana? Seru? Seru. Beda. Memberikan kamu kekuatan semangat untuk kamu mengharungi tantangan daripada tuan rumah? Woi, pasti. Andreas, kamu asalnya dari mana? Di Aslinya, Iya. tuh saya dari Nias. Nias. Nias di mana sih? Sumatera Utara. Oh, dia sama dekat dengan Medan kah? Ya, di dekat Medan. Jadi Medan, Sibolga, baru Nias. Dia beda-beda pulau. Okey, di utara lagi lah. Iya, Nias, Sumatera Utara. Okey. Dan untuk Andreas, macam mana kamu bermula dengan sukan combat? Kamu sukan combat kan? Ya, suka. Biasanya sebelum ni kamu selalu berlawan dalam bidang apa? Dulu kalau pertama bela diri itu 2016 itu saya ikut silat. Itu namanya Merpati Putih. Dia itu terkenal dengan, saya tertarik itu karena dia bela diri Kopassus. Dia Kopassus, okey. Ya, jadi aku tertarik mau coba itu. Dan memang sebelumnya aku itu punya masalah, problem. Dulu pas kecil SD, SMP itu aku sering dibully. Badanku kecil. Terus tapi teman-teman sebangkuku itu gede-gede, jadi aku dibully. Tapi aku punya hati itu bukan tempe lah, keras. Jadi kalau saya digituin langsung saya balas. Berantem. Di sekolah juga ya? Ya, dan itu saya bukan 1 lawan 1, 3 lawan 1, 2 lawan 1. Ya, pernah. Akhirnya itu saya kayak panggil hati. Kayaknya kamu bagus buat prestasi, berantem aja di situ. Saya daftar, saya cari sendiri.
Dan akhirnya fokus 2016 sampai 2019 saya fight Merpati Putih di fight di pro fight-nya langsung berantem sama saya ikut, namanya dia ada 2 kategori. Di silat ini dia ada fight sama pematahan benda keras kayak beton, besi. Nah, itu saya ikut semua. Habis Itu jadi challenge ya. apa benda keras yang kamu Berhasil semua. Saya udah Semua? ya, Besi? saya fight itu di silat itu udah provinsi lah. Kalau kita masih Pulau Nias itu masih belum maju gitu. Jadi saya udah di Medan, udah keluar 2 kali pulang pergi Medan, tidak pernah kosong. Juara 1, juara 2 saya selalu di situ. Nampaknya profil dia cukup kuat untuk diperdengarkan oleh tuan rumah punya petarung ni. dia pernah pecah besi ni. Ya. So macam mana dengan Ikwan? Ikwan ada rasa tekanan sikit? Kalau dengar tu tak ada rasa apa. Tak ada. Okey. Kita kenal lagi dengan Ikwan dulu. Okey Ikhwan, kalau dulu dia belajar seni mempertahankan diri ni kerana dia menjadi mangsa buli, memberikan dia untuk mengubah dirinya daripada berterusan dibuli, Ya. biar aja mempertahankan kan. Ya. Langsung kamu belajar tentang seni Bela diri. yang lain dan hinggalah sekarang. Ya. Okey. Dia dibuli. Bagaimana pula dengan Ikhwan? Bagaimana bermulanya perjalanan Ikhwan sebagai seorang petarung Muay Thai? Wan sebab Wan bukan orang senang. Wan fight sebab family. Susah. Family susah. Wan anak sulung. Jadi start umur 12 tahun tu Wan start belajar. Start tingkatan 2 tu Wan start fight dah. Jadi bila mula-mula Wan fight tu dulu fight bayar berapa? Boleh 100-200 tapi boleh bagi lah. Boleh bagi ke family 100. Jadi benda tu buat Wan rasa macam boleh fight boleh. Lepas tu jadi minat. Habis sekolah tu Wan dengan sahabat Wan, ada sahabat Wan tak nak sebut nama kat dia, kata takut Wan tumpang. Tumpang populariti dia ke apa? Okey, baik. Jadi Wan dengan dia duduk di Kelantan. Habis sekolah tu terus duduk di Kelantan. Start pada tu lah. Wan start fight kerja Wan fight sampailah umur Wan sekarang. Umur berapa Wan ni? 26. 26, okey. Tu sekarang lah kan. Tu sekarang. Okey. Tapi Ikwan asal bukan dari Kelantan. Asal bukan Kelantan. Asal Kemaman. Dengan sahabat Wan tu Kemaman Terengganu. Sebab tu dia 11. Kita orang tak gay tapi serumpun lah. Okey, tapi sementara sejak Ikwan mula Muay Thai dari tingkatan 2 ya. Dari Dari tingkatan 2 you dah dapat berapa fight? Dari tingkatan 2 tu tak banyak mana lah. Dalam Sampai sekarang. Kalau sampai sekarang 127. 127 ya dah lawan. Berapa tali pinggang dah you dah kutip? 9. 9. Yang untuk kuda merah punya, ada 5. 5. Baru usia 26 tu. 26 dah kutip 5 tali pinggang daripada kuda merah sendiri. Kuda merah And then he sendiri. got a total of 9. Crazy. Kalau Andreas gimana menurut kamu kalau dia punya 9 sapok daripada usianya udah 9 tahun dia berkecimpung dalam Muay Thai ni. Kalau kamu gimana? Udah berapa sapok? Kalau saya belum. Karena kan di Indonesia itu kita ini baru mau naik kan, baru naik. Jadi sedangkan saya itu baru mulai pro itu debut itu 2023 ya. 2023. Itu 2023 dan itu saya tidak pernah dapat title. Jadi freestyle pas pertama ketemu dia itu sebenarnya yang di F3 itu kita sabuk. Makanya saya terima dia. Itu ya event yang kamu Cancel harus, fight. Ya cancel fight Ya. kan. Itu di Malaysia juga kan? Ya. Di Kuala Lumpur. Tapi selamat Selamat. Tapi nanti saya akan bertanyakan tentang cerita-cerita yang viral dan sensasi ni. Sebelum tu, kita rasa kita dah cukup kenal petarung-petarung ni. Sekarang ni kita akan mulai the face off untuk soalan yang pertama dahulu. Okey Andreas, saya akan pergi kepada tuan rumah khususnya. Ikwan yang lebih dikenali sebagai The Golden Elbow. The Golden Elbow. Setahu Pablo dalam sejarah Muay Thai ni hanya beberapa orang saja yang Pablo pernah berkenalan ataupun mengenali dengan lebih dekat pada insan yang memiliki gelaran siku emas ni.
Sebelum ini tak silap Pablo, Abang Faizal. Abang Faizal Siku Emas adalah the first legend, living legend, the guy yang ada kaitan dengan Faizal Siku Emas ke? Ada kontak, yang bagi nama pun sebab boleh nama tu sebenarnya mula-mula one fight, straight fight, 5 fight, semua pecah. Semua pecah, 5 Semua fight. pecah. 5 fight dalam satu hari ke apa? Bukan dalam satu hari. Bukan dalam satu hari lah. Kira Tahu satu datang dah pecah, lagi satu datang pecah. Pecah saja dia bagi. yang start pada tu. Lepas tu check dengan Abang Faizal. Abang Faizal pun bagi nama tu. Okey. Tapi awak tak guna lah siku mah. Guna golden elbow. Sebab Abang Faizal siku mah bahasa Melayu. Jadi orang tukar golden elbow. Allah bahasa Inggeris je bunyinya golden elbow dengan bahasa Malaysia Siku Emas. Nak apa Tak biasa kira dia? orang ingat sama. Oh gitu. Boleh. Dia model. Aku kejap-kejap okey, kamu ngerti apa dia ngomong? Tak. Okey, gini saya bertanya gimana dia dikenali sebagai the golden elbow kerananya sikunya memecahkan ramai orang. Pecah kelapa gitu ya. Pecah kelapa. Okey, bagus pecah kelapa. Terus saya tanya gimana ada kaitankah dengan seorang legenda yang dikenali di Malaysia ini juga punya nama yang sama iaitu Faizal Siku Emas. Ternyata mereka punya kaitan. Orangnya idolanya yang memberikan nama idola. Siku Emas kepada dia. Itu kelapa bagus kelapa. Depan dia jadi bangsa dia lagi bagus. Okey. Wan, Pablo nak tanya, gelaran Siku Emas, okay? Baru-baru ni ada viral benda trend yang berlaku di kejohanan yang sebelum Warzone 2025 ni, di mana kehebatan Wan, the golden elbow, telah mendapat kritikan apabila dikatakan tumbang disiku oleh pihak lawan. Mungkin ada penjelasan di sebalik kritikan dan daripada netizen ni, khususnya rakyat Malaysia yang banyak menjadi haters. Orang kata yang mempersoalkan siku Emas. Apa kena siku dengan orang dah tumbang ni? Mungkin ada penjelasan Wan kepada penonton. Sebab fight tu last minute. Jadi orang pun tak boleh nak tengok semua. Yang datang je boleh tengok. Jadi orang tak tengok dari fight first fight, second fight, orang tak tengok. Orang tengok sikit-sikit. Jadi round 1 sampai round 2 Wan je yang Niko ke? Wan je yang tekan dia. Cuma satu tu je yang masuk. Wan terus bangun. Lepas tu tanya dia macam mana. Terus dia tidur. Oh, terus dia tidur. Okey, maksudnya kat sini Wan nak sampaikan kepada pengkritik haters khususnya, apa yang ditonton tu bukan penuh punya fight. Itu waktunya orang kata kesilapan terjadi dalam pertarungan. Tapi bagus untuk Syarudin ada penyekatan. Untuk Syarudin good fight. Selagi Wan tak pernah fight dengan gelanggang yang besar macam tu, patu licin. Dia rasa bukan ring biasa kan? Bukan ring biasa. Di dalam cage. Jadi orang tengok lain fight Wan lain. Jadi insya-Allah yang ni maknanya technical error lah. Itu bukan dijatuhkan kerana kelemahan, tidak. Itu adalah kesilapan yang berlaku dalam pertarungan. Maksudnya nak bagi tahu kepada penonton-penonton, pengkritik khususnya, korang kalau tak tahu mana pakar mana hujung jangan sembang. Tapi kalau rasa siku tu power, mungkin Wan Golden mengalu-alukan cabaran sesiapa untuk rasa dia punya siku, ataupun siapa-siapa tolong bagi dia siku anda. Lepas tu dia bagi balik, korang rasalah macam mana. Wan boleh tadah muka. Bukan tak ada muka. Itu dia. Wan punya penjelasan terhadap apa yang berlaku sebelum ni. Tapi adakah itu akan menjadi kesilapan lagi sekali sekiranya berlaku dari sini? Tak. Tidak. Okey. Sebab dia bilang tadi perlawanan yang dia menang hanya ada 3 hari untuk persiapan, kan? 3 hari. 3 Ya, hari. karena lawannya udah kalah. Apa? Kan lawannya udah kalah sama saudaraku kan. Lawannya Sarudin itu udah kalah kan sama Mitra. Mitra itu saudara saya. Itu Syarudin. Satu kampung sama saya. Tadinya saya minta penjelasan. Ya, tadi kan udah 1-0, nanti jadi 2-0. Okey, weh, kena tahan dulu weh. Agi molek kena tahan molek tu. 2-0 untuk Indonesia. Indonesia pasti. Okey. Saya tadi kamu faham apa yang dia ngomongnya? Sedikit paham. Okey, saya bertanya penjelasan gimana perlawanan yang sebelum ini
dia digelar Sikuma, The Golden Elbow. Okey. Jarang di mana dia menghabisi semua tentangan-tentangannya menggunakan siku. Terus dalam perlawanan itu dia dijatuhkan hanya oleh orang lain yang menggunakan siku juga. Terus ramai yang mempersoalkan gimana sih Golden Elbow-nya tapi di siku orang terus jatuh. Tapi dia menang. Cuma dia ingin menjelaskan kepada penonton-penonton kesilapan itu bisa berlaku di dalam pertarungan. Adakah kamu bersetuju? Setuju. Setiap fighter pasti ada celahnya. Gitu. Setuju. Dan kamu juga, saya ingin bertanya tentang satu sensasi, ada satu kontroversi yang berlaku baru-baru ini. Kalian sepatutnya bertemu. Korang sepatutnya bertemu. Ya. Kalian sepatutnya bertemu tapi tidak terjadi. Apa yang terjadi sebenarnya sih? Itu pertama itu ada begaduh lah. Jadi hampir acaranya mau mulai, cuman ada orang ribut di situ. Oke. Jadi situasinya kurang kondusif, akhirnya kita di cancel fight. Itu kita kecewa. Oh, ni yang EVFG yang ada viral tu kan? Ya. Oh, Itu kita udah prepare, udah mau siap-siap berangkat dan kita ditelepon, oh jangan kesini dulu, nggak aman katanya. Oh ya udah, 1 jam 2 jam setelah itu katanya cancel fight kita semua. maksudnya kamu udah di KL masa itu? Udah kita udah apartemen, tinggal jalan. Malam itu langsung ke lokasi fight. Itu udah fight Itu yang- tinggal off dah. Dah face off. udah face off segala macam. Tinggal berantem aja. Ini berantem je. Ya. Cuma dia selamat je lah. Oh, Dia dia yang selamat. selamat. Kamu selamat tapi kamu bilang apa? Oh, Itu Jelas. aman. Kalau aman kamu datang. Hei, selesai Itu dia. penjelasan kamu. Kali ini tidak ada alasan, tidak ada keamanan ke tidak amankah, pertarungan ini harus jadi. bilangnya. Confirm. Dan Ikhwan juga Confirm. sendiri ingin menonjolkan bahawa kalau tak jadi tu bukan kerana dia rasa dia takut ataupun dia rasa macam ni tidak. Dia bilang masing-masing dia selamat, dia bilang kamu yang selamat. Okay, kita tengok siapakah yang selamat dalam untuk perebutan WWC International Muay Thai Featherweight Championship. Adakah menjadi milik Indonesia ataupun menjadi milik tuan rumah? Korang kena saksikan secara langsung pada 6 dan 7 hari bulan Disember 2025 bertempat di N9 Arena Nilai dan dapatkan tiket secara eksklusif di www.world.com ataupun sekiranya korang tak boleh datang ke stadion, korang boleh menonton secara eksklusif di mana-mana saja melalui saluran berbayar video. Wow, Danny, rasanya dah sampai masanya untuk kita memperhangatkan petarung-petarung kita ni. Ada satu soalan yang nak bagi dekat Andreas. Ada satu soalan. Andreas, ini adalah kali pertama kan untuk kamu lawan Muay Thai? Sepanjang yang kita berbicara untuk hari ini, kamu sebagai seorang fighter combat, tapi pernahkah kamu lawan Muay Thai? Maksudnya pernah main rules Muay Thai. Rules Muay Thai. Oke, kalau untuk pertama rules Muay Thai ini bagi saya itu hal baru. Karena kenapa? Karena selama ini saya fight itu kickboxing, mix MMA juga, dan silat. Selama ini Muay Thai itu saya hanya latihan doang. Saya tidak pernah langsung praktek. Saya baru elbow orang pertama itu di MMA. Itu saya happy di situ. Suka, kamu suka guna siku juga. Ya, itu baru pertama. Suka elbow Oi. juga. Ya, nanti mungkin ini nanti yang kedua saya elbow. Wow, yang kedua untuk di siku rupanya, dan dia memilih petarung yang digelar sebagai Iwan, The Golden Elbow. Weh. Kita baku apa? Baku pukul. Ya, baku pukul. Dia terkenal dengan elbownya. Ya, mungkin kalau dia tahan dengan strike saya, boleh lah. Okey, Pablo nak Saya andal di bertanya. pukulan. Okey, Jujur Pablo saja. nak bertanya soalan dengan kamu. Dia dikenali dengan elbow. Memiliki rekod perlawanan melebihi 127 Oh, perlawanan. banyaknya ya. Okey? Pantasan dia itu gampang tumbang. Bodoh sangat weh. Sarudin itu sama saudara saya aja di awal ronde KO. Masa Sarudin nggak bisa KO ronde pertama? Kalau Sarudin bisa dikalahkan, ini kan pula Iwan Golden Boy. Golden Elbow gimana nih responnya? Syarudin pun duduk di camp. Setiap orang ada punya kata. Jadi okey lah last minute. Tapi enggak. Last minute, Tapi last fight-nya itu minute. biasa aja. Biasa aja Syarudin. Kalau Syarudin tu biasa demo ni nak jadi luar biasa ke biasa-biasa je? Nak tengok luar biasa nanti tengok dia. Apa apa kamu mau rancangan? dia yang luar biasa? Kalau kamu mau menonton, Dia bilang kemarin dia hanya 20%. Katanya mau 20%.
Tapi tunggu, yang fight sama Syarudin tu baru 20%. Wow, 20%? 20%. Dia mau gocoh tu 20%? Syarudin, sorry to hear this. Oke, tapi Jadi tapi Sarudin tak ada apa-apa ya? Jelas ya. Cuman tapi tidak kayak orang depan. Sebab 20%. 20%. Kalau 100%. Tak ada factor itu kalau dia di atas ring itu tak pernah main-main. Dia sekali hantam-hantam sudah. Jangan lama-lama. Okey, tadi saya mau bertanya kepada kamu ya Anas. Semua orang, peminat-peminat yang mencintai dunia sukan Muay Thai ataupun peminat kamu tahu kamu ni jenisnya orangnya seperti enjin yang udah di start keretanya, kamu langsung maju aja. Kamu enggak akan berhenti. Pergi dan pergi. Maksudnya kamu akan strike dan strike dan strike. Ya Memberi tetap asakan. aktif. Dia aktif. Tapi petarung tuan rumah yang kamu hadapi ini, dia punya average striker yang luar biasa. Gilanya, brutalisnya gila nih. Gimana menurut kamu untuk menghadapi tantangan daripada Biasa aja. biasa. Biasa aja. Saya Gak ada rancangan kah? itu saya fight dan hidup saya juga udah keras. Jadi bagi saya itu udah biasa gitu loh. Jadi makanya saya terima fight dia, ya saya tahu dia bagus, tapi saya lebih bagus Wow. Di mana kamu lebih bagus daripada Ikhwan? semuanya. Semuanya. Habis apa rancangan kamu untuk berlawan dengan dia? Kalau untuk plan saya tidak bisa buka di sini karena Oke. saya udah punya setup semuanya. Tapi kamu sudah lihat macam mana dia lawan kan? Kamu Udah. pasti tahu kelemahan dia. Tahu, rahang dia lemah nih soalnya. Oh, rahmu lemah be. Kena makan banyak budu, kena makan kopok leket, ketang kena ni. Kuat be. Ia pernah ya. Ia nak tidur round 1. Okey. Berapa persen? Ia boleh tidur round 1. Kamu pernah ngomong ya kamu Pernah, mau saya tidurkan bilang. dia di round pertama. Round Berapa one. persen keyakinan Cuman. kamu sih? Cuman Pasti ya. saya lihat fight dia kemarin. Jelek sekali. Jelek. Cuman jelek sebelum sekali tu, dan sebelum tu saya lagi. berharap ini jangan 1 round. Saya ingin memberikan yang terbaik buat penonton nanti yang udah beli tiket. Masa 1 round selesai? Saya mau Takut nyiksa dia Inwan yang tidur sampai round 1. sampai round 3 sampai habis Inwan gak bisa bangun. Oh. Itu lebih perfect. baik. Dan Dan? itu akan menjadi sejarah buat Malaysia, Indonesia dan semuanya. Jadi ada kesan. Wow. Last habis fight tak ada yang ngomong tak senang ya. Satu kenyataan yang cukup berani daripada pencabar daripada Indonesia yang memperlekehkan, yang peranak-anakkan, yang perkocek-kocekkan anak kecil petarung tuan rumah ni. Andreas, kamu punya kenyataan saya hormat. Tapi adakah itu strategi kamu untuk merampas sabuk pasti kamu mau bawa pulang? Pasti saya bawa pulang. Okey. 100%. Tapi kamu berhadapan dengan petarung tuan rumah yang dikenali. Dia punya peminatnya ramai. Ramai yang mengidolakannya. Alhamdulillah. Bagaimana sih kamu mau menghadapi tantangan daripada pencabar kamu ni? Kerana dia tidak akan memberikan kamu laluan mudah. Kamu bilang, kamu berpaksikan, bang, Ikhwan ini saya sudah nonton gimana Syarudin ditewaskan oleh Mita, saya juga begitu. Wow. Artinya kerana semangat pertandungan saudara kamu gunakan sebagai azimat untuk mengalahkan dia. Kurang lebih seperti itu. Kurang lebih seperti itu. Wahai weh, kena jawab weh. Pasti ke? Dia ngelih orang lain punya fight dia. Oh ya, mu lebih kurang. Ia tengok tu Syarudin, bukan gue. Tu baru 20%. Yang dia 200%. Tunggu. Habis apa rancangan? Tak berasa dia, tak berasa. Ikhwan? Tak rasa. Kalau Pecah. 200% gak berasa. InsyaAllah. Yang pasti pecah. Pecah. Kalau tak pecah gimana? Kalau okey. tak pecah gimana? Kalau tak Round two, pecah, round three, kalau tak pecah gimana? InsyaAllah. Challenge. Okey. Wow, InsyaAllah. guys. Di Warzone ringside face off ni, kadang-kadang kita tak akan expect pertaruhan daripada petarung-petarung ni. Extra dia bagi. Macam biasa Pablo pakar batu api, Pablo akan pastikan cabaran dia tu akan disambut oleh pihak tuan rumah. Okey, cabaran dia kepada Mung, wahai Iwan Golden Elbow. Dia nak mencabar kamu. Sekiranya kamu boleh pecahkan dia punya muka, boleh. Gimana? Pasti. InsyaAllah. Tapi Berapa yang persen? pasti, Berapa persen? Jangan Okey, kalau ragu boleh dong. Kalau pecahkan kamu dia, ragu, okey. kamu bukan fighter. tapi Harus kalau- pasti. Kalau dia boleh Tapi kalau pecahkan tengok- kamu gimana? Apa yang kamu akan dia layak kalau boleh. dia layak dengan nama panggungnya. Okey, kalau kamu dipecahkan oleh dia bagaimana pula weh? Okey, kalau boleh pecah, kamu buat satu video. Boleh?
Maksudnya gimana? Maksudnya Dia, apa? kalau kamu pecahkan muka dia. Oke. Kalau saya pecahkan Saya muka akui Oh dia, ya, kalau dia pecahkan, dia pecahkan muka kamu. Saya akui dia Kau akan sebagai the golden elbow Oke, for saya akui. Malaysia. Tapi kalau tak pecah Kalau gimana? tak pecah gimana? Hah? Kalau tak pecah gano, dia pecah mu gano, mu buat gapo? Kalau tak pecah benar. Oh dia menang. Apa kita dia dapat menang. daripada pecah kamu? Berarti namanya Lah, dihapus lafaz ya, ya. namanya Ha? dihapus. Itulah fight ya. Wow. Memang dia takkan fight ya lepas pada tu. Berarti namanya dihapus dong. Tak. Wah The menang. Golden Ya, kalau kopi. dia kata, Bukan golden, kalau dia bukan berjaya golden pecah, siku, tapi golden kalau kopi. dia berjaya Ngopi aja udah. pecahkan muka-mu, dia nak mu jangan guna nama golden elbow dah. Dia pecah muka weh. Ha. Oh, silap sah. Silap besar kerana apa gelaran golden elbow itu bukannya diberi oleh sebarangan orang. Oleh orang yang dia selalu hormati. Enggak mungkin dengan gampang membenarkan kamu. Kenyataannya. Kenyataan. Wow, adakah mesin Muay Thai Malaysia ni boleh berhadapan dengan raja jalanan dari Indonesia ni yang begitu membara, yang begitu ingin menunjukkan kepada petarung di Malaysia ni bahawa anak kecil yang pernah dibuli ini bukan dibuli lagi, kerana yang dibuli ini sudah bergelar sang juara. Adakah sang juara mampu untuk menantang tantangan daripada Iwan the Golden Elbow, yang mana Golden Elbow ini punya inspirasi motivasinya untuk mengubah kehidupan keluarga? Adakah dia sekarang berhadapan dengan petarung yang hebat daripada Indonesia? Nombor satu family. Nombor satu family. Gimana menurut kamu? Dia inspirasinya, dia akan pastikan dia enggak kalah, dia akan pecahkan muka kamu. kerana Kenyataannya inspirasi bakalan keluarga. kalah. Hah? Kenyataannya bakalan kalah. Pasti. Pasti. Pasti kalah kan? Pasti kamu Pasti pasti. kalah. Okey, Tak. kalau begitu Pablo ingin mendengar strategi kamu. Kerana keyakinan kamu sekarang ni begitu orang kata wow pada Pablo. Tapi Pablo ingin tahu apakah yang menyokong keyakinan kamu. Strategi kamu gimana untuk menghadapi tantangan Iwan the Golden Elbow. Yakin itu bagus. Kalau strategi saya udah bilang saya akan tidak terlalu terbuka buat itu karena itu rahasia, plan. Oke, tapi saya udah berjuang keras. Saya dari cancel fight sama dia saya sudah kesal, saya udah prepare dari awal tahun sampai sekarang. Jadi persiapan kali ini udah 100% udah set up semua dari pukulan, tendangan, hancur-hancuran, let's go. Okey, kamu bilang tadi kamu kalau boleh kamu mau fight yang menarik kan? Mau fight yang menarik untuk main 3-3 round. Okey, tapi dalam fight ini apa yang kita boleh lihat daripada kamu? Yang pertama ya kalian akan melihat seorang Andreas itu fight-nya akan lebih main cantik. Nyiksa orang itu lebih menyiksa. Oh. Inwan akan kaget melihat style cara bermain. Orang itu oke, orang senang robek segala macam, tapi kalau hanya one round gimana? Orang nggak senang. Orang beli tiket mahal, tapi mereka nonton cuma 1 menit 2 menit. Saya mau itu lebih lama, lebih enjoy dan hancur-hancuran tidak masalah. Betul. Habis kamu Tapi wah rancang- takut dia yang tidur 1 round. Dia Tak takut bisa, kamu, Fian. tak Tidur bisa, satu round. tak bisa, Tak bisa. tak bisa. Jujur selama saya fight itu, jujur saya tak pernah disentuh. Oh ya ni Tak pasti. tak pernah robek ke, tak pernah berdarah. Makanya saya bilang kalau dia berhasil Sebab fight baru dia berapa nanti kali, orang pertama. tanya fight berapa Kalau kali. dia- Kamu berapa kali dia tanya kamu enggak pernah berdarah, kamu enggak pernah saya sobek, saya kamu fight enggak pernah kebanyakan amatir, amatir dan pro itu saya Jadi nak pecah 5. macam mana? Nak pecah macam mana? Karena gimana dia sering fight di sini kan eventnya banyak, di Indonesia kan sedikit dan setiap orang beda-beda fokusnya. Oke. Dan kalau sekalinya saya main itu pasti prepare-nya bagus. Nggak kayak dia nggak bagus. Habis ada tak Ikuan boleh bagi nasihat kepada dia sebab Ikuan dah lawan lagi banyak kali kan? Ada tak nasihat nak bagi? Nasihat Atau amaran? Nasihat dan juga bagi tahu tadi dia ayat kemudian strategi dia kan? Dia tidak akan Oh, tapi- dia akan tapi- pasti tapi- sama. tapi- tapi silakan. Rekor tak Jangan tengok aku, jangan tengok aku, tengok dia yang rekor fight tak dengan menentu aku. kemenangan. Ha? Rekor tak Ya, menentu betul. kemenangan. rekor Permainan tak yang penting. menentukan Permainan kemenangan. yang menentukan. Okay, strategi dia sekarang ni Iwan Golden Boy, dia akan pastikan persembahan dia yang paling menarik untuk dipertontonkan kepada rakyat Indonesia khususnya. Sama. Yang kedua, dia nak ajang kau, dia punya kekesalan menunggu nak fight dengan Mung sebelum ni tak menjadi, membaranya dendam dia nak habiskan Mung untuk buktikan dia memang pilihan yang tepat, petarung yang tepat untuk menantang kau punya tentangan. Sekarang ni One Golden Boy, apa kau punya strategi untuk membalas dia punya strategi ni? Sebab apa dia dah bagi peringatan padamu? Persembahan yang baik
dia akan seksa kau slow sampai kau pecah. Bakar gila babi aku ni. Bagus. Dah kalau kata seksa wah takkan orang nak biar. Takkan orang nak biar. Orang pun ada tangan, ada kaki, ada siku. Jadi tunggu je lah. Rancangan dia adalah untuk main 3 round untuk menjeksakan Ikuan. Tapi rancangan Wah harap sangat 3 round. Wah harap sangat 3 round. Dia berharap. Ya dia berharap disiksa soalnya. Dia berharap disiksa. Iwe, Golden Elbow. Diperdengarkan Kalau kau kalah, kalau kau kena pecah dengan dia punya siku, dia nak perkataan Golden Elbow tu enggak usah diguna pakai lagi. Siap? Okay. Tapi Saya tak pakai Okey. siku buat pukul dia, pakai tinju doang. untuk menghabisi dia enggak perlu siku, Nggak perlu perlu. penumbuk aja. Artinya kamu punya penumbuk yang Keras. Weh, mu kena ingat molek kalau mu kalah Golden Elbow tu kau tak boleh guna. Tapi Ya, orang tak kalau guna. kau menang, apa kau minta? Apa yang kau nak daripada dia? Tak, Apa? kalau orang pecah. kalau orang pecah, Kalau orang pecah, orang tak guna dah nama Okey, tu. kalau dia setuju. Penonton! Okey. Penonton! Okey. Sekarang ni Pablo akan mempertaruhkan sesuatu. Dua petarung ni mempertaruhkan gelaran masing-masing. Ini dah bukan berkenaan dengan negara. Ini bukan berkenaan dengan kelab mana yang mereka mewakili. Tetapi ini adalah terkait dengan kepribadian mereka untuk membawa pulang tali pinggang WWC International Muay Thai Featherweight Championship ni. Wow. Kalau dia pecah, kalau dia kalah, macam mana? Apa yang kau nak? Macam orang cakap ada buat video. Buat video ke apa? Akui Akui kehebatanmu. Wow. Okey. Andreas. Adakah kamu menyahut cabarannya? Sekiranya kamu pecah, kamu harus mengakui petarung Malaysia tu gimana. Dan yang paling Tapi sayang mustahak, juga, dia kamu bakalan harus kalah. katakan pada semua orang di live di videonya bahawa dia adalah layak memiliki the Dan golden itu elbow. tidak akan terjadi. Itu tidak akan terjadi. Tadi cakap layak. Tadi akan dia cakap terjadi. layak. Tak akan terjadi. Ataupun kita boleh dapatkan jawapan untuk menanti pertarungan ini berlaku pada 6 dan 7 hari bulan Disember di N9 Arena Nilai. Dan korang penyokong-penyokong Indonesia, penyokong-penyokong Malaysia, tolong support. Beli tiket. Dapatkan tiket eksklusif di www.world.com ataupun korang boleh tonton di mana-mana saja, tak kira lah dalam toilet ke, atas katil ke, tengah buat apa ke. Korang boleh tonton di Prabaya Video. Wow. Cabaran telah pun dikemukakan. Pertaruhan telah pun berlaku. Bukan saja setakat tali pinggang, tetapi maruah fighter sekarang diorang pertaruhkan. Adakah Iwan selepas ini tidak dikenali sebagai The Golden Elbow? Kalau orang pecah Kalau orang pecah. Ataupun Andreas. Bukan hanya pecah, kalau kalah gimana sama aja. Sama kah? Dan tak kalau saya tak pecah gimana? Itu tadi belum Kalau dijawab. tak pecah, dia tidak akan menggunakan nama Golden Elbow lagi. Dia akan gunakan nama Iwan The Andreas. Oh. Saya tidak mau ada nama saya. Oh, tak mahu dia supaya mengingatkan dia bahawa nama Andreas lah yang pernah menghilangkan, pernah menghapuskan gelaran Golden Elbow. Wow. Memang aku bakar batu api gila. Okey. Sekarang kita Tak, selalu faham tu Adi tu. Kalau kata ya kan Adi. Kalau Kalau we pecah. Kalau we pecah, we guna nama tak Golden guna Elbow. pakai dah. bukan saja kalah. Bukan kalah. Dia kena pecah je. Dia kena pecah? Saya udah bilang, saya bukan ngejar dia pecah. Dia nak menang. Dia nak Oh, dia nak menang. Saya- Bunuh dia kalah. Dia tak kisah- Aku dia tak tak ingat kisah- api, pastikan. dia ingat Okey. apa? Saya Okey. bilang dia oke, dia boleh. punya Ada ada pertaruhan, pertaruhan, boleh. bagus. Boleh. Saya punya tinju bagus. Boleh. Berani? Dia tahu cabaran. Ayo, maju aja petarung dari Indonesia. Ajar dia dong. Ajar dia. Pasti. Pasti. Confused ni aku. Tak boleh lah, aku excited. Tak apa. Kita nak tutupkan kita punya sesi untuk hari ini, tapi sebelum kita tutup, Tanya dulu soalan tu, soalan bonus. Oh ya, satu lagi. silakan. Saya setelah fight ini dia kemarin kita ada live dan katanya dia mau nerima saya kalau apapun hasilnya nanti saya mau rematch MMA in one. Wow, the champion is not chosen but choose to be champion. Wow, gila, bukan gelaran Kalau itu. berani. itu kalau kamu kalah. Weh, kita gila jangan. Apapun hasilnya wajib menang dong. Udah pasti menang dong. Kalau Menang kalau dong. kamu kalah, Menang. kalau dia kalah.
Menang dong. Apapun hasilnya. menang atau Kalau dia kalah? kalah pun saya terima, dia main MMA oke. Weh, gila weh. Gila mainan ni weh. Pernah ke bagi tawaran untuk melawan MMA untuk kedua-duanya? Saya pernah tawarin dia, kamu mau nggak ketemu saya Kamu MMA? pernah Katanya dia ditawari? mau. Berani tak? Bagi masa Kita boleh Bagi karena masa kita untuk ngomongnya materi feed ni, okey. media sosial ya. Okey. Ini langsung saya Okey. tanyain berani apa tidak? Wow. Dia mau Bagi jawab. bagi wang masa sikit. Bagi wang masa. Berani atau tidak? Berani. Oke, udah deal. Dia. Adakah selepas perlawanan Muay Thai ini kita akan berpeluang untuk menyaksikan perlawanan rematch yang menggunakan disiplin yang berbeza iaitu mixed martial art? Iwan Golden Elbow. Aku nak cakap kau gila tak boleh. Aku nak cakap kau macam tak boleh. Tapi korang sebagai petarung Indonesia begitu membara untuk membuktikan bahawa mereka adalah petarung yang hebat dalam kategori Muay Thai kepada petarung Malaysia. Adakah anda bersedia untuk dimalukan ataupun memberikan persembahan hebat, tentangan hebat kepada rakyat Malaysia? Macam mana? Wah, aku bagi yang menarik. Pasti menarik. Ngomongnya yang tegas Pasti dong, ngomongnya yang menarik. tegas. Wah, anak kecek putih Ngomong no. slow banget. Yang tegas dong. Oh, Katanya aku itu katanya, oh saya dengar-dengar. Saya terpunya aura katanya. Sekarang auranya mana? 127. Nak jadi hak ni 10 punya tali pinggir muak ke 10. Dia nganjing demo kecek petino. Bagi kali gocok petino. Bagi kali muka petino. Allah be, bala be. Ya influencer. Buat video sama. Jadi dia boleh lah kecek ni. Weh tak pandai kecek. Tapi atas teh nanti tengok. Dia mau ini berkata-kata kepada kamu. Ini dong bilangnya. Tak bisa, saya Tak ngelak. bisa. Okey, kalau fight ni terlalu close. Terlalu close kiraan juri. Maksudnya pecah dah pecah. Tapi tak ada siapa menang kalah. Tapi kiraan juri. Adakah akan ada rematch? Pasti. Pasti. Deal ya, deal ya, deal. Hit. Oh. Okey. Kamera tengok. Oh, kamera. Tolong. Ni. Ya, ni. Ni, dorang bukan saja akan pertaruhkan gelaran, tetapi juga dorang nak rematch dalam disiplin yang berbeza. Macam mana, geng? Macam mana? Tunggu apa lagi? Warzone World Championship sekarang ni macam dah bermula. Oh, ada yang kena siku. Kalau aku kena siku, memang aku quick jadi apa yang aku jadi sekarang. Okey. Tarik dorang. Good one. Oh. Wow. Panas. Episod kali ni panas. Panas bersiku. Adakah mesin Muay Thai Malaysia mampu menindakkan Raja Jalanan Indonesia, ataupun adakah Raja Jalanan Indonesia bakal mencipta sejarah ke atas mesin Muay Thai Malaysia? Sama-sama kita kena saksikan. Damn! Okey. So, sebelum masuk dalam gelanggang, boleh tak kita dapat satu pesanan terakhir kepada oponen kamu? Okey, sebelum itu, apakah harapan kamu kepada rakyat Malaysia khususnya, sokongan ke doa ke apa, dan seterusnya amaran kepada tantangan kamu? Apakah kata-kata kamu? Oke, buat Malaysia, buat Malaysia, Indonesia, dan terutama buat Nias Sumatera Utara, jangan lupa support saya Andreas dan nonton pertandingan saya di WWC Championship. Dan kalau kalian bingung langsung aja cari Instagram atau TikToknya, di situ semua ada. Dan pesan saya buat Inwan gak ada sih sebenarnya. Soalnya ini bukan yang terakhir nanti, karena kami akan tetap bertemu lagi. Tiada kata-kata buat. Soalnya pesan terakhir itu hanya sama orang yang Wow, pedih. Kesedapan budu pun tak boleh nak ubati. Wow, wahai Iwan the Golden Elbow, mewakili tuan rumah Malaysia, cukup tinggi harapan rakyat Malaysia untuk melihat anda menghancurkan gelaran Raja Jalanan Indonesia ini. Apakah harapan, dorongan, doa daripada rakyat Malaysia dan seterusnya kata-kata balas pantun kepada pecabar anda? Okey. Terutama untuk ibu, bapa, doa kawan, orang rumah awak pun doa kawan.
Untuk yang support Wah, terima kasih. Dari dulu sampai sekarang terima kasih. Untuk siapa nama? Andreas. Coach Dia udah lupa ingatan, Dia- lupa ingatan dia- langsung dia. Ketemu dia- saya dia tuh langsung ada lupa ingatan. kata-kata. Oh, balah. Dia coachnya. Dia guru guru Golden Boy. Aku tu coach dia. Coach Rudy. Rudy. Tapi dia mengajar kat situ lah. Dia mengajar kat situ. Nanti boleh tengok yang pelajar-pelajar dia, tok guru dia kena seksa hidup-hidup. Tak akan bisa. Wazon! Woo! Come on! Tak akan terjadi, tak akan The terjadi. champion is not chosen but chooses to be champion. Gila. Come on. Kita Okay. yang closing ni. So, kepada semua penonton-penonton, kalau nak tengok fight ni boleh tengok dekat N9 Arena Nilai Negeri Sembilan dan boleh beli tiket di www.world.com. Dan kepada semua penonton yang di luar negara atau tak boleh datang ke N9 Arena, boleh tengok secara pay-per-view eksklusif di video. Ya, siapakah yang bakal membawa pulang tali pinggang WWC International Muay Thai Featherweight Championship ini? Di mana the champion is not chosen but choose to be champion. Kita akan bertemu lagi dalam episod yang akan datang. Saksikan dan jangan lupa temu janji kita. Bertemu lagi dalam Warzone World Championship 2025 edisi khas. Ringside Face Off Pablo Amiral. Assalamualaikum. Daniel Chi, I'll see you at N9 Arena.